Ini mula surah Al-Hajj royak ha ha hari kiamat. Suruh takut kepada Allah, lepas tu beringat-beringat sokmo walaupun manusia hidup atas muka dunia ni kena mati. Lepas tu mati tak layuk tak sama ya tak sama. Orang hak mari dah dia mati dah. Kita sikit lagi kita kena mati. Lepas tu kiamat hak kecil yang berlaku atas tiap-tiap orang iaitu nya mati. Hak ni ulama pakat sepakat katanya memang macam tu. Al-Qiyamatul Sughra kiamat yang kecil yang berlaku ke atas tiap-tiap orang iaitu mati Lepas tu, kiamat yang besar iaitu yang gempa bombing Yang begitu besar semua makhluk hacu Unuh Habis Allah Ta'ala peracu Benar-benar yang -benar, -benar ada ni patu bina yang lain buat yang lain iaitu yang alam Yang setiap orang akan pergi ke sana Hak ni hak jelas-jelas Penjelasan di dalam pimpinan Ar-Rahman 1007 yakni patuhilah suruh Allah dan tinggallah larangannya supaya kamu terselamat pada hari kiamat yang mengandungi berbagai-bagai peristiwa yang sungguh-sungguh mengerikan gempa yang dimaksudkan di sini ialah yang berlaku ketika hampir hari kiamat seluruh alam akan hancur lebur dan akan digantikan dengan yang baru Masya Allah. ni hak jelas-jelas. Kita pun nak masuk di dalam orang yang kena berime di dalam rukun ime yang kelima. Iaitunya beriman dengan hari kiamat. Masya Allah. Dan peristiwa yang duk baca sekarang ni sama ada di dalam Qur'an, dalam hadis. Semua orang yang mai koi sempat makan. Tak biasa tepuh, tak biasa tengok, tak biasa rasa. Tapi apabila sampai suatu masa semua orang akan rasa الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Hajj. Sebagai mukaddimah yang ada di dalam tafsir Pimpinan Ar-Rahman kepada pengertian Al-Quran muka 989. Mukaddimah Suratul Hajj. Surah ini diturunkan di Madinah. Mengandungi 70 ayat. Dinamakan Suratul Hajj, yakni perihal ibadat haji. Kerana perintah Allah Ta'ala mengenai amal haji ini di, ada disebutkan mulai dari ayat 29. Intisari kandungannya menerangkan tentang hari akhirat dan menarik perhatian. <tuh> perhatian umat manusia jika ada sesiapa yang menaruh syok tentang kedatangan hari kiamat hendaklah mereka memikirkan keadaan kejadian diri mereka sendiri nescaya akan hilalah keraguan mereka dan akan dapatlah diketahui bahawa Allah yang berkuasa menciptakan mereka pada mulanya tentulah berkuasa menghidupkan mereka semula pada hari kiamat untuk diadili dan menerima balasan. Ditegaskan pula bahawa Allah Taala tetap akan menolong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam alam kehidupan dunia ini untuk mengembangkan Islam dan mencapai kemenangan dan mengurniakannya dengan sebesar-besar kemuliaan di akhirat kelak Sesiapa sahaja dari musuh-musuh Islam yang menyengkau sebaliknya disebabkan hasad dengki maka biarlah dia membunuh diri kerana segala rancangannya yang jahat tidak akan dapat menyekat pertolongan Allah kepada rasulnya. Kemudian Allah Taala memberi amaran kepada kaum kafir musyrik yang sedang menguasai tanah suci Makkah Al-Mukarramah pada masa itu yang menyekat orang-orang Islam daripada mengerjakan ibadat di situ bahawa mereka akan menerima akibat yang seburuk-buruknya. Pada ketika itu Nabi sendiri bersama-sama orang-orang Islam yang datang dari Madinah Al-Munawarah dan berhenti di Al-Hudaibiyah nama sebuah tempat di luar Makkah telah disekat oleh kaum musyrik dari masuk mengerjakan umrah di Makkah. Tidak berapa lama kemudian negeri Makkah telah dikuasai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan seluruh penduduknya memeluk Islam. Diterangkan pula tentang bagaimana Nabi Ibrahim alaihi salam diperintahkan mendirikan Baitullah yakni Kaabah di tanah suci Makkah serta diperintahkan menyeru umat manusia mengerjakan haji di situ. Kemudian Allah Ta'ala menerangkan amalan haji, ibadat haji dan paedah-paedahnya yang didapati oleh orang-orang yang mengerjakannya. Oleh kerana Nabi Muhammad SAW dan orang-orang Islam yang bersertanya telah ditindas dengan kejam oleh kaum kafir musyrik di Makkah. Sehingga baginda dan pengikut-pengikutnya terpaksa berhijrah ke Madinah. Dan kerana oleh kerana kaum kafir musyrik tidak putus-putus mengancam dan menceroboh maka baginda dan orang-orang Islam yang telah puas bersabar diizinkan oleh Allah taala menghutus senjata menentang penceroboh pencerobohan itu umat Islam telah dipuji oleh Allah taala kerana mereka berjuang untuk menegakkan kebenaran dan sekiranya mereka memegang kuasa nescaya mereka akan menjalankan hukum-hukum syariat Islam dengan sempurna. Suratul Hajj ini diakhiri dengan memerintahkan supaya umat Islam berjihad, yakni berjuang dengan bersungguh-sungguh mengerjakan suruhan-suruhan Allah dengan sempurna dan dengan ikhlas kepada Allah semata-mata kerana Allah jualah sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik pemberi pertolongan. Ini adalah sebagai muqaddimah yang ada di dalam suratul hajj. Maka kita masuk selalu eh? uh, di dalam suratul hajj. Kalau tengok kepada uh, sebab boleh turun uh, ayat-ayat di dalam suratul hajj ini, iaitu yang pertama sekali ayat yang ketiga. Nah, Ayat yang ketiga, lepas tu pergi kepada uh, ayat lep lepas pada sepuluh ayat. Lah. Iaitunya, hadzani khusmani ikhtasamu fi rabbihim iaitu nya ha ha orang okay, okay, kafe yang Allah Taala royak pokok dia dok sama sendiri di dalam neraka. Lepas tu pakai ye ahli neraka ni fallazina kafaru quti'at lahum min narin iaitu nya pakai ye ahli neraka dibuatkan daripada api. Ha nah, ni jelas-jelas kalau kita gambar eh macam mana pakai ye dibuat daripada neraka. Nah, masya-Allah. Ni sebab boleh turun belakang ni. Lepas tu lepas pada tu hak dengar saat ni iaitu hubungi dengan orang-orang yang diberi izin supaya berjihad fi sabilillah iaitu nya ayat lil lillazina yuqatiluna bi annahum zulim bi annahum zulimu. Nah diberi izin kepada orang-orang yang diperang kerana mereka itu dizalim. Maka diizin supaya mereka berjihad fi sabilillah. Nah ni sebab-sebab boleh turun belakok ni sebab turun ayat atau itulah lebih kurang dalam dua tiga tepat ada di dalam suratul hajj lepas tu dalam surah al-hajj ni ia ia tak serupa dengan surah lain adanya sujud dua kali ha ni dalam surah lain tak ada dalam Qur'an. surah nisa ya iaitu Allah Taala raya ha sujud pada awal-awal maknanya gi sikit ya Lepas pada awal surah ada satu kali sujud dan akhir surah. Nah, belum pada akhir surah tu adanya satu kali sujud. Sebab tu masa kita duk semaya tarawih biasanya malam tujuh belah. Nah, sebab juzuk-juzuk ni juzuk yang ke tujuh belah ataupun malam yang ke lapan belah dan sebagainya galaknya kita semaya terima dia royak katanya ada sujud. Nah, dalam surah Al-Hajj ni dua kali. Maka Nah, ada masa sikit lagi kita masuk boleh dua ayat dalam surah Al-Hajj. Suratul Al Hajj surah yang ke-22. Nah, diturunkan di Madinah adanya 70 lapis ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu rabbakum إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد Ayat 1 dan 2 Suratul Hajj. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Allah Taala panggil manusia supaya bertakwa kepadanya. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu. Inna zalzalat as-saati syai'un 'azim. Sesungguhnya gempa hari kiamat itu suatu perkara yang amat besar. Ini mula surah Al-Hajj. Rayak ha, ha hari kiamat. Suruh takut kepada Allah. Lepas tu beringat-beringat sokmo. Walaupun manusia hidup atas muka dunia ni. Kena mati. Lepas tu. Mati tela yuk tela sama. Ia ya, tak sama. Orang hak yang mari dah. Dia mati dah. Kita sikit lagi. Kita kena mati. Lepas tu kiamat. Hak kecil yang berlaku atas tiap-tiap orang. Okay, Iaitunya mati. Hak ni ulama pakat sepakat katanya. Memang macam tu. Al-Qiyamatul Sughra Kiamat yang kecil yang berlaku ke atas tiap-tiap orang iaitu nya mati. Lepas tu kiamat hak besar iaitu nya gempa bombing yang begitu besar semua makhluk hacu bunuh habis. Allah Taala peracu benar-benar hak -benar, ada, ada ni patu bina hak lain buat hak lain iaitu nya alam yang setiap orang akan pergi ke sana. Ha ni hak jelas-jelas Penjelasan di dalam pimpinan Ar-Rahman 1.0.07, yakni patuhilah sungguh Allah dan tinggallah larangnya. supaya kamu terselamat pada hari kiamat yang mengandungi berbagai-bagai peristiwa yang sungguh-sungguh mengerikan. Gempa yang dimaksudkan di sini ialah yang berlaku ketika hampir hari kiamat, seluruh alam akan hancur lebur dan akan digantikan dengan yang baru. Masya Allah. Ini hak jelas-jelas. Kita pun nak masuk di dalam orang yang kena berime di dalam rukun ime yang kelima iaitu beriman dengan hari kiamat masya-Allah dan peristiwa hok baca sekarang ni sama ada di dalam Quran dan dalam hadis semua orang yang mai koi sempat makon tak biasa tepuh tak biasa tengok tak biasa rasa tapi apabila sampai suatu masa semua orang akan rasa dengan sendiri sebab kita semua akan dibakit daripada kubur nah menuju ke alam akhirat sebab tu kita semua tak ada kena takut ke mati takut ke mati setara setakat mana pun kita kena mati lepas tu kena sedia amalan kita sebagai bekalan yang kekal yang kita akan seni di alam kubur kita dan alam akhirat kita hanya dengan iman dan amal soleh dengan kebaikan ke. Allah Taala cerita lagi yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at pada hari kamu melihat peristiwa-peristiwa yang mengerikan itu gapo tu ni gambaran yang Allah Taala royak sebagai sepitah lalu pada awal surah ni iaitu tiap-tiap ibu penyusu akan lupakan anak yang disusukannya cuba gambar mok mana nak terlupakan anak tapi apabila berlaku hari kiamat, siapa kamu ni tinggal dah anak tahu selalu dah. Tu hak menyusu. Wa kullu zati hamlin hamlaha. So lagi dan setiap-tiap perempuan yang mengandung akan gugurkan anak yang dikandungkan, yang dikandungnya. Anak duduk dalam perut tu baik dengan tak khabar. Tahu selalu dah Sebab apa tu? Ngeri dan berasa berat besarnya hari kiamat yang berlaku siapa kau begitu mau sekali lagi Allah Taala ayat wa taranna sasukara wa ma hum bisukara dan engkau akan melihat manusia mabuk padahal mereka sebenarnya tidak mabuk pening tak tahu katanya arah mana nak pergi walaupun tak ada mabuk makan arak ni tak ada makan dangtang ni tapi Masya Allah, cari, jalan tak temu. Pergi kat tu tak kena, pergi kot ni tak kena. Ha, ni cuba kita gambar, Allah tak ada rakyat ha, hari, hari kiamat. Gepo bombing atas muka dunia lagi kadang-kadang. Orang tak ada nak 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 kuap kum satik panja dia. Masya Allah. Masa saya duduk di Mesir dulu, berlaku, berlaku gepo bombing. Lepas maya subuh, lagu ni. Kita baru tu dah mai subuh, rasa nak tok pandah sebentar. Bunyi ni, bombing gerak. Gerak. Pas saya duduk lapis lek bawah, rumah naik lapis. Kita duduk lapis lek bawah. Takut-takut kan, takut gedung kena atas kita. Tu baik depan rumah. Masya-Allah, orang-orang tino tu baik kadang-kadang tak kelubung, tak, ada gapor. Setengah-setengah orang masya-Allah tu baik dengan kain, kain bulu selah. Tu ada dalam jamin. Ha, tu. Berlaku pun kira berlaku di Mesir tak? Berlaku di Cyprus tak? Nah. Di kot Cyprus. Tapi gerok dia tu. Sapa supaya ngawir kocok kati. Kuk, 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 kuk. Eh, apa ni? Ha, lepas bunyi, bombing gerok. Ha, ni nak ayat katanya. Pakat tu baik lagi berlaku. Tu setara tu pun kita. Gambar mudah mudah Cari pintu mah tak temu. Buat kau gaduh-gaduh kita. Mana pitu? Mana Masa masuk jambe, padahal pitu muh dok kat lain, pitu jambe dok kat lain. Ha tu dia dia. Apa lagi benda yang berlaku besar iaitu nya berlaku hacurnya semua makhluk. Yang Allah Taala waktu turun satu surah namanya suratul qiyamah. La uqsimu bi qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawamah. Bila kita baca surah tu, gamalah katanya masya-Allah tentang hari kiamat ni adalah sangat-sangat besar sehingga apa manusia tak ada mabuk ni tapi gambar dia, manusia pada hari itu supaya dia mabuk tetapi azab Allah amatlah berat dan mengerikan Allah semua ni eh, pakat kena pergi belaka di alam akhirat untuk menerima balasan. Ha, Aning, Allah Taala royak dua ayat ni. Bawa lepas badan ni pak Royak wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin iaitu nya tabiat pesan manusia hak pesan lawa Allah Taala menetap ugamu nak kecek dengan tidak ada alasan go to go dan sebagainya insyaallah kita akan belajar satu persatu nah kita tok katanya lebih kurang boleh jadi ya, dua bulan nah nak boleh habis uh, surah ni 70 ayat wallahu alamlah saya gi rui tak ada tok katanya kena habis pada masa mana Nah, gitulah kita belajar al-Quran untuk kita ambil faedah sebanyak mungkin daripada ayat-ayat yang kita dengar dan kita baca. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.